Keputusan peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia SPM 2018 juga mencatat prestasi yang membanggakan bagi Pusat Peningkatan Akademik Pusat Tuisyen Terata Ilmu PTTI di Bangi, Selangor. 475 pelajar sains tulen mendapat keputusan cemerlang hasil pelbagai program yang dianjurkan termasuk teknik menjawab soalan, seminar dan slot motivasi untuk membimbing pelajar. PTTI memberi fokus kepada subjek kimia, matematik tambahan, fizik dan biologi. Biasanya, ketakutan ramai ibu bapa ialah bila anak-anak nak ambil SPM dalam subjek sains tulen seperti admaths, fizik, kimia dan biologi. Bukan sekadar bukan kita cakap nak capai straight A tetapi nak lulus tu pun dia rasa sebenarnya susah. Tetapi alhamdulillah di PTTI sejak 2015 kami berjaya buktikan lebih 5,000 orang pelajar berjaya untuk mencapai A. Bukan kata nak dapat straight A tapi nak lulus untuk subjek sains tulen pun dia rasa susah. Alhamdulillah, macam last year, lebih kurang 40 orang pelajar mampu capai straight A dalam aliran sains tulen berkat sokongan daripada pihak sekolah dan juga ibu bapa yang prihatin. Okay, perasaan saya dapat 7A ni memang saya tak terkata tadi. Macam saya bersyukur alhamdulillah sebab bukan senang saya dapat 7A ni dengan bantuan mak ayah saya yang memang tak terkata dan bantuan guru-guru sekolah saya SMK Jalan 3 dan guru-guru kami di Pusat Tuisyen Terata Ilmu. Terata Ilmu ni memang kalau admit saya contoh sebagai contoh, admit saya pernah gagal buat sewaktu form 4 dan selepas saya memasuki industri tuition ni saya banyak grade saya banyak berubah meningkat bukan berubah sikit-sikit, alhamdulillah meningkat dengan mendadak ada pasal kadang-kadang bila kita jatuh cikgu-cikgu moral, cikgu-cikgu daripada PTTI ni akan bagi moral support kepada kita. Okey, so macam saya jujur kata memang worth it kalau belajar di PTTI sebab guru-guru dia memang semua berkaliber yang dan berwawasan. Saya rasa sangat happy lah sebab sebelum ni awal-awal tahun masa form 3 saya memang nak masuk sains tulen. At maths saya selalu fail lepas tu. Lepas masuk form 4 saya selalu fail. Lepas tu bila saya masuk PTTI dia orang banyak bagi bantuan, tolong formula semua, tolong buka mata saya untuk at maths. Saya form 4 sepanjang form 4 selalu fail. Tapi sekarang alhamdulillah saya dapat A dalam MS. Okey, tak lupa juga kepada ibu bapa saya, cikgu-cikgu sekolah saya dengan PTTI yang banyak bantu saya. Saya rasa amat syukur dan happy sebab sebelum ni saya pernah fail at maths masa saya form 4. Lepas tu selepas saya masuk PTTI, diorang bagi banyak tips cara nak jawab, lebih faham cara diorang nak jawab. So dari situ usaha cara cikgu diorang ajar semua, alhamdulillah SPM dapat straight A. Alhamdulillah hari ini saya sangat-sangat-sangat gembira sebab saya sebelum ini tak pernah langsung dapat straight A. Ini first time saya dapat straight A dan semua ini adalah kerana saya seorang pelajar pusat PTTI. Cikgu-cikgu di PTTI membantu saya daripada saya seorang pelajar yang sangat-sangat lemah dalam subjek sains. Saya masuk ambil kimia, bio, fizik dan math. Saya belajar di PTTI, cikgu-cikgu banyak membantu saya daripada D naik ke A. Seperti mana sekarang saya dapat straight A. Alhamdulillah, saya happy sangat dengan result saya iaitu saya mendapat straight A. Kerana sebelum ni saya mempunyai masalah dalam untuk menghafal, saya suka untuk membaca. Jadi dengan saya tuition dalam PTTI ni, PTTI telah bantu saya dengan beri teknik, tips untuk saya mengingati apa yang saya belajar supaya saya mudah untuk jawab perisaan. Banyak yang PTTI membantu, daripada cikgu pun memang bantu sehabis baiklah. Beri sokongan mental, fizikal semualah. Okey, hari ini saya nak bantu lebih ramai ibu bapa dan pelajar yang berada di luar sana yang mempunyai kesukaran dan juga ada impian nak capai straight A dalam SPM. Okey, sempena hari keputusan SPM ini keluar, kami melancarkan 1,000 tiket percuma ke seminar cuti sekolah yang akan diadakan di dua lokasi iaitu di Shah Alam dan juga di Bangi.